Selamat datang ke sesi penerokaan kita hari ini. Kita sekarang ni kan berada di satu persimpangan zaman yang penuh debaran, rasanya. Betul tu, sangat terasa perubahannya. Kecerdasan buatan atau AI, ia menjanjikan macam-macam kemajuan yang hebat, tapi pada masa sama ia buat kita tertanya-tanya soalan besar pasal apa makna sebenar jadi manusia. Hmm, persoalan fundamental tu. Sumber utama perbincangan kita hari ini ialah sebuah buku. Tajuknya pun dah cukup buat kita fikir. The Last Book Written by a Human atau Buku Terakhir Tulisan Manusia karya Jeff Birmingham. Tajuk yang kuat memang. Jadi, apa matlamat kita dalam perbincangan ini? khas untuk anda semua yang mendengar. Kita akan cuba gali beberapa idea utama yang paling menarik dari buku ni. Okey. Contohnya, macam mana AI ni boleh jadi macam cermin pada kita. Kenapa penting sangat nak beralih dari sekadar sibuk buat kerja kepada usaha untuk betul-betul menjadi. Ya, yeah, beza doing dengan being tu kan. Dan yang paling penting, mungkin macam mana kebijaksanaan dan cinta boleh jadi kunci evolusi kita seterusnya dalam zaman AI ni. Hmm, cinta sebagai kunci. Menarik. Jadi, bersedialah untuk satu penerokaan yang mendalam sikit. Jom kita mulakan. Jom. Okay, Beningham mulakan dengan konsep yang dipanggil permainan lama. Pernah dengar? Ada, baca sikit. Boleh huraikan lagi? Dia kata, ini cara hidup kita yang selalu fokus pada pencapaian luaran. Macam, kejar status, kumpul harta, rebut kuasa. Lepas tu, asyik banding diri dengan orang lain. Ah, uh, faham. Benda-benda yang nampak kat luar lah. Ya, yeah. Dan dia kata semua ni mewujudkan rasa terpisah, tak puas. Ada satu cerita peribadi dia yang saya rasa cukup kena. Cerita apa tu? Masa dia buat MBA, Sarjana Pentadbiran Perniagaan. Atas kertas, dia capai semualah kayu ukur kejayaan tu. Tapi, Tapi? dia rasa kosong sangat ke dalam. Rasa kosong yang mendalam. Pengalaman ni katanya tunjukkan beza besar antara sibuk buat benda untuk capai matlamat luaran dengan usaha untuk menjadi seseorang yang hidup ikut nilai dalaman. Itu dia. Rasa kosong walaupun luaran nampak gah. Ramai boleh kaitkan rasanya. Kan? Mungkin ramai antara kita pernah rasa macam tu. Sememangnya. Dan rasa kosong itulah yang jadi um, penghubung penting kepada apa yang berlaku sekarang dengan AI. Macam mana tu? Sebab macam yang anda sebut tadi, AI ni, hu. Hebat betul bab melakukan proses maklumat, siapkan kerja rumit, analisis data, siap boleh cipta kandungan lagi. Betul. Kadang-kadang lagi cekap dari kita. Kan. Jadi kat sinilah metafora AI sebagai cermin tu jadi sangat relevan. Sangat kuat. Macam disebut dalam buku tu. Cermin? Maksudnya ia pantulkan diri kita balik? Tepat sekali. AI ni bukan alat je. Ia macam cermin besar depan kita pantulkan keadaan kita sekarang tanpa tapis. Perpecahan kita, ketakutan kita, kurangnya presence atau kehadiran diri kita dalam hidup seharian. Jadi dia tunjuk benda yang kita mungkin tak nak tengok. Boleh jadi macam tu, boleh jadi tak selesa. Dia dedahkan ketagihan kita pada sibuk, pada nak pengesahan dari luar. Dia tunjuk macam mana kita selalu abai hubungan, kesihatan dalaman, makna hidup. Faham, faham. Ini bawa saya teringat satu lagi cerita menarik dalam buku tu, pengalaman dia kat Waranasi, India. Oh, yang pasal Sungai Ganges tu ke? Ya. Yeah. Dia tengok kitaran hidup, mati, lahir semula kat tepi sungai tu. Ia bagi dia perspektif. Dalam konteks AI ni, ia macam simbolik lah. Simbolik macam mana? Kita mungkin kena lalui kematian, cara hidup lama, cara permainan lama tu untuk lahir semula dalam cara menjadi yang baru, yang lebih sedar, lebih bermakna. Jadi, Perubahan besar tu memang perlukan kita lepaskan yang lama walaupun sakit. Kebiasaannya macam itulah proses melepaskan tu memang tak mudah. Dan proses melepaskan yang lama tu, ia bawa kita kepada perlunya kebangkitan atau awakening dan refleksi. Ini tema utama buku ni kan? Ya, struktur buku tu pun macam bawa kita lalui proses ni. Bening ni jujur orangnya. Dia kongsi pengalaman peribadi dia yang. Uh, agak kontroversi sikit. Kali pertama dia cuba bersalur Saibin. Hmm. Itu memang topik yang sensitif sikit. Dia kata ia bukan jalan mudah. Tapi macam pemangkin kuat yang tolong dia untuk sekejap nampak lebih jauh dari apa yang dipanggil lapisan herotan. Lapisan herotan? Apa maksudnya tu? Lapisan-lapisan yang macam selubung pandangan kita. Termasuklah cara kita diprogram oleh masyarakat, ego kita, parut trauma lama dan selubung yang halang kita nampak realiti sebenar. Pengalaman tu buka mata dia lah kiranya. Konsep lapisan Herotan ni kita patut tengok betul-betul tau. Ia bukan mistik semata-mata tau. Jadi apa dia sebenarnya? Birmingham huraikan ia sebagai lapisan psikologi, sosial yang warnai cara kita pandang dunia. Lapisan pertama tu mungkin pemprograman kepercayaan, nilai, norma yang kita serap dari kecil, dari keluarga, budaya, sekolah, media benda yang kita tak sedar pun pengaruhi kita. Betul. Lepas tu, lapisan ego. Mekanisma pertahanan diri kita. Nak lindungi diri, tapi selalunya buat kita rasa terpisah. Aku lawan kau. Okey, lagi? Lepas tu, lapisan trauma. Luka-luka peribadi dan kolektif kita. Ia bentuk tindak balas emosi kita, corak kelakuan kita dan akhirnya selubung tu sendiri rasa asas keterpisahan dari sumber yang lebih besar. Mungkin inilah akar banyak masalah kita. Jadi lapisan-lapisan ni boleh kita buang ke? Atau kena fahamnya? Rasanya buku ni lebih ke arah yang kedua. Proses kebangkitan tu bukan pasal jadi manusia super tanpa ego atau sejarah. Tapi lebih kepada sedar pasal lapisan ni. Macam mana ia pengaruhi kita. Bila dah sedar, baru kita boleh mula tengok melaluinya tak dikawal lagi. Lebih kurang macam tu. Dan ini kait rapat dengan satu lagi idea penting. Tiada yang lain. There is no other. Maksudnya bila kita mula nampak lebih jauh dari lapisan herotan tu, terutamanya ego dan pemprograman yang pecah belahkan kita, kita mula rasa satu hubungan asas yang lebih dalam dengan semua orang, semua benda. Macam pengalaman dia kat Jerusalem tu? Ya, betul. Dia tiba-tiba rasa hubungan kemanusiaan yang sama dengan orang dari macam-macam agama, budaya, macam sekejap selubung tu terbuka. Mesti rasa, wow kan, mendalam tu. Ia ingatkan saya pada perumpamaan mata yang disebut juga. Boleh cerita sikit pasal tu? Uh, perumpamaan mata tu. Cerita metafora yang cantik. Dia cerita pasal satu mata kosmik yang agung. Asalnya satu je. Okey. Tapi untuk dia faham diri dia sendiri, dia kena pecahkan diri jadi kepingan-kepingan kecil yang banyak sangat. Jadi semua mata individu ke alam ni. Jadi kita semua ni sebahagian dari mata asal tu. Itulah idenya. Setiap kita ni sebahagian dari mata tu alami dunia dari sudut pandang unik kita. Perpecahan ni perlu untuk refleksi diri untuk kesedaran berkembang. Tapi potensi untuk bersatu balik tu sentiasa ada. Dan AI dalam cerita ni? AI dalam kerangka ni boleh dilihat macam satu kuasa luar yang kuat. Yang paksa kita kepingan-kepingan mata ni untuk buat refleksi kolektif yang dalam. Dia tanya, Siapa kau sebenarnya di sebalik semua peranan pencapaian ni? Apa yang betul-betul penting? Jadi dia paksa kita tengok cermin tu lah dengan segala keretakan kita. Ya, dengan keindahan dan juga keretakan. Ini satu peralihan yang besar ni. Dari permainan lama yang pecah belah, lepas tu refleksi yang menyedarkan kepada sesuatu yang baru. Jadi, apa alternatifnya? Birmingham perkenalkan permainan baharu. The new game. Kalau permainan lama tu pasal lawan, kurang, status luar, permainan baharu ni pula asasnya kerjasama, kelimpahan, abundance, keaslian, authenticity, cinta dan fokus utama pada menjadi being. Satu anjakan paradigma yang besar. Fundamental. Betul. Dan anjakan ni dikata perlu keberanian. Saya teringat cerita lompat pagar kat Venice tu. Oh, ya. Yeah. Macam mana cerita tu? Lepas waktu lawatan dah habis, dia betul-betul nak naik menara loceng tu tengok matahari terbenam. Jadi, dia nekat panjat pagar yang kunci tu. Wow, berani tu. Nampak macam nakal sikit kan? Tapi, dia guna sebagai metafora. Kadang-kadang kita kena berani langgar peraturan lama, keluar dari zon selesa untuk alami benda baru yang bermakna. Jadi, nak masuk permainan baharu ni bukan sekadar fikir positif je lah. Kena ada tindakan berani juga. Ya, kena sedia cabar norma, cabar cara fikir lama. Keberanian tu juga ada kaitan dengan kesediaan nak lalui proses transformasi yang mungkin payah. Ada satu lagi cerita mimpi yang kuat dalam buku ni. Mimpi debu menjadi debu. Dust to dust. Mm -hmm. Macam mana tu? Dia mimpi rasa diri dia hancur, diserap balik ke dalam bumi. Pengalaman yang menakutkan mula-mula, tapi akhirnya rasa damai. Macam gambarkan transformasi sebenar itu selalunya libatkan kematian ego lama. Penyerahan diri kepada proses yang lebih besar. Hmm, macam itulah, pecahkan corak lama yang mungkin dah tak relevan. Bukan proses lesa, tapi perlu untuk kita tumbuh. Sememangnya, dan untuk kita navigasi permainan baharu ni dengan proses transformasi itu sekali, Benningham tekankan pentingnya tiga guru yang sentiasa ada dengan kita. Dia panggil tiga guru universal. Guru universal, siapa tu? Tubuh badan kita, keluarga kita dan alam semula jadi. Guru-guru ni tolong bumikan kita, grounding. Hubungkan kita dengan realiti asas hidup dan pupuk keadaan menjadi yang kita cari itu. Menarik, macam mana guru-guru ni berfungsi? Boleh cerita sikit? Okey, tubuh badan tu guru pertama, paling dekat dia selalu bercakap dengan kita melalui rasa, kerahati, intuition, tahap tenaga. Belajar dengar isyarat badan ni langkah asas nak kembali hadir. Hmm. Jadi kena lebih peka pada badan sendirilah ya. Betul? Keluarga pula dengan segala kerumitan dia, konflik, kasih sayang dia macam makmal utama kita. Untuk belajar pasal hubungan, empati, maafkan orang, cinta tanpa syarat. Dia cerminkan corak kita yang paling dalam. Walaupun kadang-kadang hubungan keluarga tu mencabar. Justru sebab mencabar itulah ia jadi guru yang hebat. Alam semula jadi pula, sentiasa jadi sumber kebijaksanaan agung. Ajar kita pasal kitaran, sabar, salin bergantung, cantik, tahan lasak. Jadi keluar ke alam semula jadi itu membantu? Sangat membantu. Tenangkan fikiran, hubungkan kita balik dengan irama hidup yang lebih besar tiga guru ni kalau kita beri perhatian sentiasa bimbing kita balik ke menjadi yang lebih asli. Jadi guru-guru ni semua ada kat sekeliling kita je lah. Cuma kita perlu sedar dan belajar. Bukan cari benda luar biasa kat luar sana. Tepat sekali. Bijaksana tu selalunya tersembunyi dalam benda biasa yang kita pandang ringan. Selain guru-guru ni, buku ni sebut juga pasal peranan penting anomaly atau pemecah corak. Anomaly? Pattern breaker? Apa tu? Ini merujuk pada orang ke, idea ke atau peristiwa yang cabar status quo, yang gegarkan sistem sedia ada, buka ruang untuk cara fikir dan cara buat yang baru. Macam pencetus perubahan lah. Ya. Yeah. Evolusi jarang jadi dalam keadaan statik kan, perlu gangguan sikit. Ini selari dengan konsep pengorbanan kolektif atau perjalanan wira, hero's journey. Yang tu macam mana pula? Idea yang kemajuan tu sering perlukan individu atau kumpulan lepaskan kepentingan diri, hadapi cabaran besar, berkorban untuk kebaikan lebih besar atau visi masa depan yang baru. Perjalanan transformasi pribadi dan kolektif. Bina kita dah makin sampai ke penghujung buku ni kan? Mesej utama dia makin kuat, makin jelas. Birmingham berani kata, cinta adalah jawapannya. Love is the answer. Mula-mula dengar macam klise sikit kan? Tapi dia huraikan bukan cinta sentimental je, tapi macam daya fundamental alam semesta. Tenaga yang hubungkan semua benda. Asas kewujudan. Kualiti menjadi yang paling tinggi. Ya, cinta dalam konteks ni lebih luas pasal kesaling hubungan, interconnectedness, belas kasihan, compassion, keinginan untuk kebaikan semua. Ia kait rapat dengan satu lagi prinsip asas jangan melakukan kemudaratan. Do no harm. Peraturan yang nampak mudah, tapi kesan dia besar kalau betul-betul amal. Jangan buat mudarat pada diri, orang lain, planet, generasi yang akan datang. Macam kompas moral lah. Betul. Kompas untuk buat keputusan. Dan ini bukan teori je. Buku ni tekan kepentingan menjadi mesej itu sendiri. Becoming the message. Ada satu cerita pasal isteri dia Sally yang sangat menyentuh. Macam mana cerita tu? Dia digambarkan sebagai orang yang bukan cakap je pasal cinta, pasal bijaksana, tapi betul-betul hidupkan benda tu dalam tindakan harian. Kehadiran dia sendiri itu dah jadi message. Wah, itu contoh yang kuat tu. Kan, tunjukkan perubahan sebenar mula dari dalam, lepas tu terpancar keluar cara kita hidup. Ini bawa kita ke satu momen dalam buku, masa satu upacara, ada orang spontan jerit, undi untuk Jeff? Ya, undi untuk kemanusiaan. Bukan undi politik lah ni. Bukan. Lebih macam satu pengiktirafan. Yang bila kita pilih jalan kesedaran, cinta, kebijaksanaan ni, ia pada asasnya satu undi untuk masa depan kemanusiaan tu sendiri. Dan pengiktirafan ni bawa kesan besar pada cara kita susun masyarakat kita. Beningham secara terbuka bincang pasal perlunya reformasi sistem utama kita. Agama, kapitalisme, kerajaan. Reformasi sistem, itu bunyi macam besar sangat. Memang, dia cadangkan sistem-sistem ni perlu dinilai balik, ubah suai supaya selaras dengan prinsip kesedaran. Utamakan kesejahteraan holistik, well-being, hubungan sehat, connection, kesatuan, unity. Bukan semata-mata kerja kuasa, untung atau kawalan. Tapi nak reformasi sistem besar macam tu, bunyi macam ampui. Payah sangat. Mana nak mula? Cabaran besar memang. Tapi buku ni cadangkan ia mula dengan perubahan dalam diri individu. Lepas tu ia cetuskan perubahan dalam hubungan, komuniti, akhirnya sistem. Jadi perubahan dari bawah ke atas? Lebih kurang. Dan pembangunan AI dari sudut pandang ni dilihat bukan saja cabaran teknologi, tapi peluang unik untuk apa yang dia panggil naik taraf seluruh sistem. Sistem wide upgrade bagi pengalaman manusia. Naik taraf pengalaman manusia? Macam mana tu? Bayangkan kalau kita boleh guna kuasa AI tapi kita bimbing dengan bijaksana, etika, niat nak tingkatkan kualiti hidup semua orang bukan sikit orang je. Jadi AI boleh jadi alat untuk kebaikan kalau kita pandu betul-betul. Itulah harapannya. Ini bawa kita balik ke metafora AI sebagai cermin. Dia tunjuk keretakan dalam hamti damti kemanusiaan kita yang pecah tu. Hmm. Tapi dengan kesedaran kita ada peluang nak satukan balik kepingan-kepingan tu. Satukan apa dengan apa? Logik dengan intuisi, teknologi dengan kemanusiaan, melakukan dengan menjadi. Jadi sesuatu yang lebih utuh, lebih bijaksana? Proses penyatuan semula ni mesti tak mudah kan. Buku ni ada sebut pasal kesakitan, uh, agoni dan kenikmatan, ekstasi dalam perjalanan evolusi ni. Betul, ia proses yang mencabar, kena hadap bayang-bayang kita tapi ia juga janjikan potensi keindahan, kreativiti, hubungan yang luar biasa. Bukan jalan yang selalu selesa, tapi ia jalan ke arah kemanusiaan yang lebih matang, lebih sedar. Baiklah, rasanya kita dah sentuh banyak perkara penting. Mari kita cuba simpulkan sikit intipati utama dari penerokaan kita terhadap buku Jeff Berningham ni, The Last Book Written by a Human, khas untuk anda yang mendengar. Okey. Pertama, idea AI sebagai cermin yang kuat pantulkan keadaan dalaman dan luaran kita. Macam satu jemputan untuk tengok diri dengan lebih jujur. Ya, cermin tu penting. Kedua, ada gesaan mendesak untuk kita alih fokus. Dari obsesi luaran dengan melakukan kepada penekanan dalaman pada menjadi. Pupuk kehadiran diri, kesedaran, keaslian. Dari doing ke being. Ketiga, cinta, hubungan sesama manusia, kebijaksanaan. Bukan konsep abstrak atau sentimental je, tapi asas fundamental yang kita perlu untuk hadapi masa depan, untuk berevolusi sebagai spesies. Asas yang kukuh. Dan akhir sekali, buku ini pada asasnya satu seruan lantang untuk evolusi secara sedar. Panggilan agar kita pilih jalan ke hadapan dengan niat, tujuan dan kebijaksanaan. Dan seruan ni akhirnya untuk anda lah secara peribadi. Perjalanan ke arah bijaksana, kemanusiaan yang lebih dalam kat zaman AI ni ia perjalanan individu, tapi ia juga usaha kolektif, saling berkaitan. Jadi pilihan kita hari-hari itu -hari pentinglah. Sangat penting. Pilihan kecil kita, cara kita cakap dengan orang, cara guna teknologi, apa yang kita utamakan, semua tu menyumbang pada arah tuju masa depan kemanusiaan. Buku ni ingatkan kita, kita bukan penonton pasif je. Kita peserta aktif dalam cerita ni. Tepat. Kita ada agensi, kita ada pilihan. Okey, sebagai penutup kami nak tinggalkan anda dengan satu uh, cetusan pemikiran terakhir dari bahagian akhir buku tu satu soalan untuk anda renungkan sendiri silakan bagaimana kalau ai ni teknologi yang nampak baru sangat asing sangat ni sebenarnya bukan ciptaan baru pun bagaimana kalau ia dalam cara yang pelik sikit adalah satu bentuk ingatan memori hmm ingatan satu pintu atau petunjuk yang boleh bawa kita balik pada hakikat kemanusiaan sejati kita pada kebijaksanaan purba yang mungkin kita dah lama lupa dalam sibuk permainan lama satu persoalan yang sangat mendalam tu kalau ini benar apakah peranan yang anda nak mainkan dalam kisah besar kemanusiaan yang sedang ditulis bab seterusnya ni fikirkanlah terima kasih kerana sudi bersama kami dalam penerokaan mendalam ini teruslah meneroka idea-idea baru teruslah bertanya soalan-soalan penting dan yang paling utama, teruslah berusaha untuk pupuk dan dalami kualiti kemanusiaan anda di tengah-tengah zaman mesin yang makin pintar ni.